Okay, so video apa kita punya sesi hari ni saya ada rekod video lah. Okay, mungkin kita boleh share secara online sekejap lagi ya. Eh. <coughs> Alright, so first saya nak buat present now. So kamu boleh nampak apa yang ada kat dalam skrin saya. Uh, boleh nampak tak? So first saya nak ambil kedatangan. Uh, robotic system nak. Okay. Masa 2 hingga pukul 5. Okey. So, siapa yang uh, macam mana nak buat ni eh? Saya check seorang-seorang lah. Abdul Bashir ada? Okay, Nur no, Azrina ada? Muhammad Faiz ada. Okey. So saya nak buat kedatangan. Uh, kita oh ramai yang tengah masuk ni eh. Kita start dululah. Ah uh, kurang dalam 5 minit lagi kita akan start ah uh, ambil kedatangan. Boleh eh? Boleh? Eh? boleh so, uh, ah boleh tulis dekat dekat chat juga eh ha hai semua okey okey semua nampak screen saya yang ni oh yang ni saya tak nampak pula kamu kalau kamu chat saya tak nampak yang ni boleh cakaplah Okey, nampak tak? Tak nampak? Tak clear Yang lain clear tak? Dia kata boleh eh Boleh clear Oh hang eh uh, So pakai internet kat rumah eh Okay Kita cubalah eh Nanti saya akan share video ni Kalau tak jelas juga Okay So, hari ni kita akan continue dengan robotic system yang kita belajar sebelum ni So, last time kita dah belajar pasal apa? Uh, kita dah belajar mengenai forward kinematics eh So, kalau forward kinematics, uh, kalau saya gerakkan robot ni uh, Join ni saya busing, ok, sini saya busing Dan sini saya busing dengan saya bekalkan kedua-dua joint ni punya angle, apakah kedudukan uh, akhir robot ni punya arm? Oh, WiFi fi tayar, lah. So, itu adalah forward kinematics. Kita tahu angle ni, angle ni, apakah kedudukan akhir arm tu kan? Hari ini kita nak belajar lagi satu. Saya bagi tahu dekat robot saya, pergi dekat this point sini, dekat sini kan. So, robot tu dia akan calculate sendiri Apakah nilai join untuk setiap bahagian Sini dengan sini Apakah nilai join dia Supaya robot tu boleh sampai ke point yang kita nak Okay Kita balik macam minggu lepas Okay Minggu lepas Kita bagi tahu apa pergerakan join dia Dan apakah kedudukan akhir robot arm ni kan Kan uh, Minggu ni Kita bagi tahu kat mana robot tu kena pergi Sila pergi ke this point dan apakah uh, nilai join dia supaya dia boleh sampai? Okey, uh, di masa yang sama saya minta semua untuk mute mute mikrofon eh. Kecuali oh. nak cakap. Okey, mute mutekan mikrofon. Okey. Ah uh, yang, yang, belum lagi lah. Uh, Alim. Okey. Lim Weping boleh mute. Nur Hisham boleh mute. Saya mute kan lah. Saya mute kan eh. <silence> ah, ha, belum lagi. Saya akan buat kejutan lah. Doktor, doktor mute, doktor. Oh, saya punya mute. <laughs> saya punya mute. Siapa nak cakap? <laughs> Oh saya punya. punya. Oh, okey okey okey. Boleh dengar? Boleh dengar tak? Boleh boleh boleh. Okey, sorry sorry. Kenapa pula saya mute saya punya? Okey, sejagat eh. Okey. So kita sambung terus. Okay, uh, so robotic system. So uh, dia bahagian yang kita belajar hari ini dia mungkin agak sukar sikit pada awalnya untuk kita faham lah dia susah sikit. Tapi bila kita berlatih selalu macam Ronaldinho dari kecil sampai besar dia berlatih main bola uh, macam budak kecil kat tepi ni kan. Eh? Ha, Lama-lama kita akan jadi sepandai Ronaldinho lah. Uh, sekejap eh. Ahmad Rashidan. Okay. Oleh itu saya nak semua ambil secara pelan lah. Apa ni inverse kinematik. Jangan terlalu cepat macam uh, susah ni kan. Uh, kita buat go slow lah. Kita go slow eh. Okay. Last week kita dah belajar apa itu forward kinematics. Saya bagi nilai joint, contohnya theta1, theta2 and theta3. Saya boleh tahu kedudukan x y z kedudukan akhir arm um, robot saya kan. This week terbalik. This week kita terbalik macam ni pula. Kita akan kita diberikan yang ni, diberi Cari join dia. Cari disjoin. Macam mana kita nak dapatkan disjoin kalau kita dah diberikan this part. Okay. Uh, minggu sebelum ni kita dapat dah dapat join ni, kita suruh cari ni. Hari ni terbalik. Eh? terbalik. Eh? Okay. So ini adalah inverse kinematics. Di mana position and orientation of the end effector hujung tangan kita diberi. So, persoalan dia, macam mana kita perlu gerakkan joint robot kita supaya sampai ke tempat yang ni lah. Macam mana supaya kita boleh sampai ke tempat yang ni. So, apakah pergerakan joint yang diperlukan supaya kita sampai ke tempat yang kita nak ni. So, ini adalah inverse Kinematics. Sekejap eh, ada orang masuk lagi. Haa, uh, disekat. Okay. Abdul Bashir. Okay. Selamat datang Abu Abdul Bashir. Uh, so kita teruskan lagi. So ini adalah contoh kepada inverse kinematics. Boleh nampak eh, laser point saya ni? So <coughs> so ini nampak, uh, nampak eh? So ini adalah point yang kita suruh arm robot kita pergi. Okay. Dan kita perlu calculate apakah join robot tu, kedudukan join dia, supaya dia akan sampai ke this point. So, yang, macam ni dia akan kekal lah. Nampak? Kita just bagi this point dia, robot tu akan pergi sendiri. Apakah kegunaan uh, inverse kinematics? Contohnya macam robot di kanan ni lah. So, kita bagi tahu kat mana kedudukan objek tu dia akan sampai bila kita baling. So, robot ni akan pergi ke tempat objek tu. So kita bagi kedudukan akhir objek dan robot ni secara automatik dia akan calculate lah kat mana dia kena pergi kan So itu adalah inverse kinematics So apa lain inverse kinematics dengan apa yang kita dah belajar last week So last week kita dah belajar uh, macam mana nak pakai dynamic hattenberg kan kita nak cari dia punya matrix kan ya, matrix yang kita kena multiply banyak-banyak tu kan So first kita assign frame dekat robot kita kita buat dia punya DH parameter untuk robot kita kita cari dia punya metrik dia dan kita darab semua metrik dari awal sampai akhir dan sekarang kita ada metrik yang dari H0 ke 6 contohnya kalau ada 6 joint. so H0 ke 6 hmm. so H so 6 sama dengan H 0 1 H 1, 2 darab dengan H 2, 3 H 3, 4 H 5, 6 dan H uh, silap H uh, H45 dan H56. Dengan kita darab sini, darab yang ni dan darab, darab dan darab, akhirnya kita dapat metrik ni. Metrik ini menunjukkan di mana kedudukan end effector. Di mana kedudukan akhir uh, robot kita. Okay So dalam this case, kita akan bagi untuk inverse kinematics kita akan bagi H ni. Dekat uh, dekat orang, kat mana kedudukan akhir robot ni? Dan kita nak cari apakah tita 1, tita 2 dan seterusnya. Kalau dia bukan revolute, contohnya di prismatic, dia akan D lah. Contohnya D3. Okay. <tuh> so, berdasarkan apa yang kita dah belajar minggu lepas, kita akan gunakan metrik H ni, H06 ni, untuk cari inverse kinematics untuk robot kita. Okay. Okay, first inverse kinematics. Kita akan menggunakan tujuh trigonometrik punya equation. So, kalau kamu boleh tengok, first adalah sin theta sama dengan A. Kalau awak ada equation yang macam ni, kita boleh selesaikan theta. Kita boleh dapatkan theta ni dengan menggunakan A tangent kuasa 2 atau inverse tangent dan ini adalah parameter pertama dia A Lepas tu plus negatif So dia ada dua jawapan lah Satu plus Satu negatif uh, Punca kuasa satu tolak A kuasa dua Okay Kalau saya ada condition Cos theta plus B So apakah nilai theta Macam mana kita nak solve So theta sama dengan A tangent 2 Plus Minus punca kuasa 1 tolak B kuasa 2 B. Kalau saya ada kedua-dua ni, saya ada sin theta A cos theta B. Macam mana saya boleh selesaikan? Saya boleh menggunakan theta A tangent 2 AB. So ni A ni B. So semuanya kita nak cari dia punya theta kan? Nampak kan? Untuk keempat, kita diberikan A cos theta tolak B sin theta sama dengan kosong. So, apakah nilai theta dia? Macam mana kita nak solve dia? So, dia akan jadi dua jawapan. Satu positif, ni positif. Satu lagi negatif, ok? Untuk positif, theta dia adalah sama dengan A tangent A B. Untuk negatif, sebab apa dia uh, dia ada positif dan negatif? Sebab dia ada uh, a tangent ni dia ada dua keadaan lah kita boleh dapat jawapan yang sama sama ada theta di positif atau negatif kedua-duanya kita boleh dapat jawapan yang sama yang kedua theta a tangent negatif a negatif b sama dengan pi plus theta 1 Okay. Uh, dia ada negatif kat sini lah Kedua-dua uh, silap ni positif kat Tapi kedua-dua jawapan negatif ke positif Kita boleh dapat jawapan tita yang sama Okey, kelima A cos tita plus B sin tita sama dengan C Kita tengok elok-elok eh So kita nak cari dia punya tita So ini adalah dia punya tita Tita 1 dan 2 uh, iaitu first adalah C, C. Kemudian kita ada A, A. Lepas tu kita ada B, C. Okay. Dan kat sini ada A dan B. So kita masukkan nilai semua yang ada di tepi ni, kita akan dapat pita kita di kawasan ni lah. So bila kita ada inverse kinematics, kita akan cari uh, kita punya equation. Kalau dia ada sama dengan bahagian sini, kita boleh gunakan This solution Untuk cari dia punya Itah kita Okay uh, Ada persoalan tak Dekat bahagian sekarang ni Tak ada lagi eh Okay Kalau tak ada kita teruskan lagi Okay Oh Oh okay Rupanya dah ada quiz. Sekejap eh. So saya dah terbagi jawapan eh. <laughs> okay. So uh, saya minta semua keluarkan kertas. Cuba jawab this quiz. Di sini. Quiz ni saya uh, ni adalah quiz tiga lah eh. So hantar ke dalam Google Drive quiz 3. So kamu diberi 2 cos theta sama dengan 5 tolak 3 sin theta. So find theta. Macam mana kita nak cari theta? Okay. Uh, so semua orang dipersilakan buat dan upload ke link yang saya dah share dengan Lutfi tu lah tadi. Kalau ada apa-apa soalan kita boleh bincang sekarang lah dekat dalam kelas ni. Okay. Silakan. Oh, nak tengok soalan eh? Oh, ok. Nilai A tu constant eh? Ah, betul. Uh, Ray Jeremy. Dia, nilai dia constant. So, saya minta kamu pakai mikrofon eh bila nak cakap. Just bila tak nak cakap, dia tutup mikrofon. So, sebab kalau saya buka skrin yang macam sekarang ni, saya tak nampak apa yang kamu tulis lah. Hmm, macam sekarang ni saya tak nampak lah. Okay, nice Okay, saya bagi masa Dalam 5 minit Okay, eh Kita buat dalam masa 5 minit, eh Okay Doktor, macam sebelah -sebelah ni Sebelah-sebelah ni Kalau boleh naik kos sebelah uh, ekor ni apa lain eh? Ah yang mana belah kanan ni eh? kanan kiri pun lain Okey, ah uh, kiri ni adalah condition yang kita ada. Contohnya kita ada sin theta sama dengan a. Lebih kurang sama lah. A ni macam contohnya uh, contohlah saya buat eh. Uh, saya tulis contoh. Okay. Soalan tu bagus. Contoh saya ada sin theta 5. So carikan apakah nilai theta untuk saya. Boleh, macam mana saya nak cari? Mana dia sama yang ni? So dia sama dengan nombor 1. So macam mana saya nak cari theta? Saya akan pakai this solution. <coughs> so theta sama dengan A tangent 2. Okey, apakah nilai A saya kat sini? Apa nilai A ni? Siapa boleh, boleh tahu nilai A saya? 5. Lima ah, Ha, bijak 5. eh. Oh, Okey. 5. So, plus minus 1 tolak A. Ha, eh, sila. silap. Tolak 5 lah ni Tolak 5 kuasa 2. Okey. So macam itulah Untuk kes yang ni macam mana pula ha, Cuba kamu selesaikan ha, Pastikan ada tulis nama dengan nombor metrik Ada lagi satu quiz lah Ni quiz pertama hari ni Mana satu yang sama Nombor 2 ke Nombor 3 ke Nombor 4 ke Nombor 5 ke okay, ha. Cuba tengok mana yang sama dengan yang ni link dah ada eh? link A besar tu dah tulis A besar juga Ah, ha, dia A tangent Arc tangent A R C Dia memang A besar lah Kalau perkataan lain A R C Arc tangent Tapi dalam matematik Biasa kita tulis A tangent pun boleh juga -hmm. Yang ikut saya. Semula. Equation dia apa? Oh, dia ada nilai. Ah, uh, dia akan ada nilai lah di akhirnya. Uh, salah satu Tapi dalam kelas ni tak payah ada nilai. Masukkan je dia punya A e tu dah cukup dah. Tita sama dengan A tangent apa-apa dah boleh lah sebagai jawapan. Dah eh? Okay boleh eh? So sekarang saya akan bagi jawapan. Lepas tu kamu boleh letakkan, uh, ambil gambar jawapan kamu dan upload ke dalam ni lah uh, link yang saya bagi. So, selepas saya bagi jawapan, kamu ada dalam 5 minit untuk upload. Okay. Siapa yang lebih 5 minit, saya tutup lah link ni. Eh. Okay, alright. Okay, jom kita tengok jawapan dia. Jawapan dia, susah tak benda ni? Ah, okay, kita tengok perlahan-perlahan lah. Okay, first kita kena kekanankan dulu 5 ni. Kita kekanankan dia dulu. So, 5 ni dia pergi ke sini lah. Lepas tu, 3 sin theta ni kita ke kiri kan dia. So, kita akan dapat 2 cos 3 sin theta 5. So, mana satu yang sama dengan yang ni? Siapa boleh beritahu saya? Antara 1 hingga 7 ni? Nombor 4 nombor 5. Nombor 5 kan? Nombor empat tak sama sebab yang ni kosong kan? Okay. So nombor lima sama. Nombor lima. Okay good. So sekarang kita kena tentukan apakah nilai A dia? A dia berapa? Dua. Eh, dua. B dia? Tiga. Tiga. C dia lima. Okay kemudian kita just masukkan all of this nilai ke dalam this equation lah. So kita akan dapat ha, uh, jawapan macam ni. Okey. Okay So beza this one Dengan this one Dia punya ni ada negatif kan eh, depan dia So dia ada negatif di sini okay. So alright, ya uh, you ada sampai a uh, 2.40 lah. Upload ke dalam link Google Drive yang saya bagi tu lah. Yang ni kan? Eh? Uh, saya ada bagi tadi. Mana Lutfi ada? Uh, quiz 3. Jadi okay, semua upload ke dalam link ni. Ha, uh, tu dah ada orang hantar. So ni jawapan dia. Berapa orang dapat betul? Semua dapat betul ke? Oh, uh, okay. Senang je kan? Okey, dua minit lagi. Eh? Dua, dua minit lagi. Oh, dah ada tiga orang. Eh? Okey, masih belum, ramai lagi belum bagi jawapan lagi. Ke sebab internet slow ke apa? Untuk nilai besar tu, nilai A besar memang tak ada ke? A, A tangent eh? A masih ni masih eh? Aduh je. Semenit lagi, semenit lagi. Cepat, cepat. Kenapa? Internet slow ke? lambat macam Corona. Oh, Corona. Dukan internet tu orang Oh. Corona. Okay, alright. So, saya bagi masa sikit lagi lah. Boleh terus upload lagi. Uh, tapi kita akan teruskan kelas kita. Okay, baru separuh kelas dah upload lah. Okay, saya bagi masa sikit lagi untuk kamu teruskan lagi. Masa yang sama kita teruskan kelas kita. Okay. So, hari ini kita akan cuba selesaikan... Uh, arm um robot. Uh, this type of arm robot lah. Okay. Okay, dalam robot ni, kalau kita tengok, diberi, okay, given eh, kita diberikan kedudukan P, X, P, Y dan P, Z untuk robot ni. Kat mana kedudukan X, Y dan Z untuk dia punya end effector ataupun dia punya hujung tangan dia. Okay. So, sekarang Setelah diberikan P, X, P, Y, P, Z dan, dan yang lain, kita nak cari apakah nilai joint titah dia. Dan apakah joint D3. So, robot ni dia boleh gerakkan dua joint lah. Dia boleh pusing di sini. Dia boleh gerak D3 dia. Dia boleh gerak D1 dia juga. Tak siap saya, saya. Dia boleh naik turun ke depan belakang dan pusing. Okay. So, ini dia punya uh, DH parameter dia. So, kita tak payah carilah. Uh, saya dah berikan kat sini. So, untuk pertama D1. Kedua, sebab dia tak ada tita sini. Dia tak berpusing. Dia just naik turun. So, tita dia kosong. Next, dia punya active joint dia tita 2. So, dia berpusing di sini. Kita berikan nilai tita dia. Robot ni pusing. Dan yang ketiga, dia ada D3. Di mana dia punya joint kat sini bergerak. Keluar masuk, keluar masuk. Okey. So dia ada d 1 tita 2 dengan D3 yang bergerak. Okey. Menggunakan inverse kinematics, first kita kena cari PX, PY, PZ kat dalam equation DH a uh, matriks dia lah, denavit tempat punya metric. Dan kemudian cari joint yang bergerak. Contohnya tita 2 tadi bergerak kan? Ah macam mana kita nak cari? Okey. Kita tengok this first contoh eh. This first contoh a uh, saya dah ajar sebelum ni a uh, ini adalah matrix rotation, betul tak? Kan? Mana kita matrix yang menunjukkan kedudukan robot px py pz dia? Siapa tahu? Ini adalah rotation R dia. Tiga ni adalah dia punya apa? Position. Position kan? X, Y, dan Z. So this three adalah position untuk kedudukan akhir kita punya robot arm. So contohnya ni robot arm saya. So ni dia punya bawah dia. So robot arm dia boleh pusing je ni. Dan ini adalah kedudukan akhir tangan dia. So, kedudukan akhir tangan dia adalah X, Y, Z dan juga rotation ni eh. Rotation punya metrik. So, ini uh, adalah keseluruhan metrik untuk kedudukan akhir tangan saya. Dan kedudukan akhir tangan saya, saya boleh tahu dengan melihat this two metrik. Okay. Untuk inverse kinematics, kita hanya berminat kepada kedudukan uh, akhir px, py dan pz. Okay. So ini adalah px kita, ini adalah py dan ini adalah pz. X, Y, Z. So, kalau kita masukkan nilai D3, nilai A dan C kita semua ni, kita boleh tahu kedudukan X, Y, Z untuk arm robot kita. So, untuk inverse kinematics, kita nak dapatkan equation dia, first kita cari PY, PX, PY, PZ dia dulu. So, saya dah bagilah. So, kita pun, ha, ini adalah nilai dia. Ini adalah PX, ini adalah PY dan PZ dia. Okay. Okay. Dari, uh, okay. So, dari PX, PY, PZ dia, saya nak cari apakah rumus untuk D1, D3 dan T2. Kenapa saya kena cari keti 3 ni? Sebab ke 3 ni joint dia bergerak. So D1 ni dia naik turun. Okay. Robot ni boleh naik turun. Tita 2 ni kita boleh pusingkan dia. Okay. Tita 2. Dan D3 dia akan gerak depan belakang. So kalau kita taruh dia 1 meter dia akan memanjang 1 meter. Kalau kita kata dia panjang 3 meter dia 3 meter. Contohlah eh. Ha, yang ni pun sama. Kalau kita suruh dia naik 1 meter, dia naik 1 meter. Kalau kita suruh dia turun ke 0 meter, dia akan turun. So, ketiga-tiga joint ini adalah joint yang kita boleh kawal. Dia boleh gerak. So, kita kena cari. So, first kita kena cari D1. So, kita nak cari ketiga-tiga lah. So, first saya cari D1. Sebab apa saya cari D1? Sebab D1 uh, sebab PX PY dan PZ diberi. Kita dah tahu dah. Kan macam saya cakap tadi kan. Inverse kinematics kita tahu this three position. So kalau saya dah tahu PZ dia nilai berapa. So senanglah saya nak cari. Sebab apa? D1 sama dengan. Ha, ni silap kan. Eh? Bukan PX. PZ. D1 sama dengan PZ. So kalau PZ saya 4. So nilai dia empat lah. So okay. So apa maksudnya di sini? Ini arm saya. Arm saya ni tinggi berapa meter tinggi dia? Kalau nilai dia Z dia satu meter. So D saya perlu naik satu meter. Kalau PZ dia sama dengan kosong meter. So D dia sama dengan D1 saya sama dengan kosong. Okay, nampak di direct je. So, senang cerita kita dah boleh tahu apa itu D1. So, first equation daripada 3 untuk inverse kinematics kita dah selesai. So, next kita nak cari apa pula? Okay, boleh saya dapat sedikit feedback? D3. D3, okay. Pandai kan? So D3 kat mana yang ada D3 di bahagian sini kan? Oh, so macam mana kita nak dapat supaya D3 sama dengan dot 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 dot. Susah kan sebab ada dua. So untuk nak selesaikan ni kita akan gunakan beberapa cara lah. Ada banyak cara nak selesaikan tapi uh, ini adalah salah satu cara. Di mana kita multiplykan Px kuasa 2, Py kuasa 2 dan kita tambahkan kedua-dua ni sebab menggunakan cara ni kita boleh simplify this equation here. Okay. Dan akhirnya kita akan gunakan tujuh trigonometric solution tadi untuk dapatkan nilai akhir dia lah. Okay, so kita tengok. Okay, Px, Py, Pz. Okay. Okay, kita mulai dari sini. Dari equation tadi, yang kita buat dalam pusat sebelah, kita tahu Px kita sama dengan negatif d 3 sin theta 2 plus A2 cos theta 2. Py kita sama dengan D3 cos theta 2 plus A2 sin theta 2. Okay. So macam mana kita nak dapatkan D3 saja? So kita boleh kuasa dua kan this one. Kita kuasakan dua this one. So dengan cara tu kita boleh selesaikan dia. So tengok eh. Bila kita kuasakan dua Px dia akan jadi apa? Px akan jadi kuasa dua lah. So Px akan jadi kuasa dua. Tapi disebabkan kita ada negatif B3 sin 2 macam ni kuasa 2 so darab 2 kali d3 sin 2 so kita uh, sama dengan px kuasa 2 kan so kita kena darab dia kedua-dua ni kena darab dia so kita darab yang ni darab ni okey a uh, uh, sorry sorry saya dia ada plus A2 C2 right Yang ni pun ada plus A2 C2 ok So kita kena darabkan This one kena darab sini This one kena darab sini So kita dapat di uh, kuasa 2 Ok Sebab di darab yang ni dengan yang ni So dia jadi kuasa 2 kan Lepas tu yang ni darab dengan sini kita akan dapat A2 D3 S2 C2. Okey. Lepas tu kita buat yang ni pula. Yang ni darab ni kita akan dapat sama lagi. Negatif A2 D3 S2 C2. So kita tambah kedua-dua nilai ni dia jadi 2 A2 D3 S2 C2. So yang ni disebabkan kita darab yang ni lah. Yang ni darab sini. Yang ni darab sini So kita dapat this tengah ni lah eh So ni benda dah biasa kita buat lah So finally bila yang ni darab dengan yang belakang A2 uh, C2 darab dengan A2 C2 So dia jadi kuasa 2 je lah So kita akan dapat Benda yang macam ni Ni untuk PX PY kita buat benda yang sama juga Untuk D3 C2 A2 S2 Kita akan dapat the same thing Macam ni kalau you all tak biasa boleh try lah. Siapa nak try buat? Yang ni boleh ke nak kena buat juga? Boleh. Boleh, boleh eh? Yang lain boleh eh? <tuk> boleh, dia, dia, boleh. Boleh. Eh? <tuk> boleh. <tuk> boleh. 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 boleh, boleh. boleh. Alright. Nice. Saya nak tengok kereta dah tidur ke. <tuk> okay. Alright. So, bila kita buat untuk PY, So dia akan jadi B3 kuasa 2C 2 C2 kuasa 2 plus 2A2 D3 S2 C2 plus A2 S2 kuasa 2 PY. So dia jadi macam ni. So apa yang nampak sama dekat sini? Tengah ni sama kan? So kalau dia sama, kita tambahkan yang ni negatif, yang ni positif. So saya tambahkan PX dengan PY, saya boleh potong yang ni. Okay. Tak. So, saya boleh potong dia kalau saya tambah kedua-dua ni. Okay. Next, saya kena tambahkan D3 kuasa 2 plus D3 uh, kuasa 2 ni sin 2 kuasa 2 ni cos 2 kuasa 2. So, bila saya keluarkan D3 dia, dia akan jadi D3 sin kuasa 2 plus dengan D3 Uh, cos 2 cos 2. So ni saya just keluarkan dia punya D3 dia. Ha. So yang ni kita tambah ni kan. So saya keluarkan. Dia jadi macam ni. So nak mudahkan saya tunjuk lah. So sebenarnya dia dari sini. D3 kuasa 2. Sin 2 kuasa 2. Plus D3. Yang bawah ni pula eh. D3 kuasa 2. Cos 2 kuasa 2. So saya keluarkan D3 dia D3 dia saya keluarkan D3 so dia jadi Sin 2 kuasa 2 Plus uh, Cos Theta 2 kuasa 2 So kalau yang ni kuasa 2 Dia akan apa, apa jadi Kalau sin theta 2 kuasa 2 Plus cos theta 2 kuasa 2 Ni dia akan jadi apa trigonometri Siapa tahu Dia akan jadi 1 kan So kita boleh potong. So tinggal D3 saja. Untuk case yang ni same thing. Dia ada cos, dia ada sin kan. So kita keluarkan A2 dia. A2. So kita akan dapat macam ni juga kita boleh potong. So kita potong, potong. So dari equation ni atas ni kita akan dapat macam ni lah kat bawah ni. D3 kuasa 2 plus A2 kuasa 2 Px dengan PY, PX kuasa 2, PY kuasa 2 So apa yang kita nak cari Dalam this part ni Kita nak cari D3 betul tak So kat mana D3 Yang ni kan So kita bawa D3 di sini, yang lain kita Bawa semua ke kanan dan Dia punya kuasa 2 pun kita bawa ke kanan So kita akan dapat jawapan yang Macam ni So ini adalah uh, Rumus Untuk inverse kinematics untuk B3 kita. Okay. So, apa yang tinggal untuk robot kita? Apa lagi yang kita kena cari? Kita dua. Kita dua. Apa? Pandai. Okay. Laju pula tu kan? Okay. So, last sekali kita kena cari titah dua. Titah dua ada kat sini ya. Eh? Kan? Titah dua, titah dua, titah dua. Okay. Untuk cari tita 2, dia adalah trigonometri. So, kita kena multiply kita punya P dengan X kita dengan kita kena multiply dia dengan cos dengan sin. Okay. Kemudian, kita tolakkan PX dengan PY kita, kita akan dapat satu rumus yang simplify yang kita boleh guna seven trigonometric solution untuk solve kita punya masalah. Okay. Okay, kita tengok eh, step by step. So, first kita ada PX dengan PY kita tadi. So, sekarang kita darabkan PX kita dengan cos 2. So, semua ni kena darab dengan cos 2 juga. PY kita darab dengan sin 2. So, semua di sini kena darab dengan sin 2. So, kita pergi yang ni. Negatif D3 sin 2 darab dengan cos 2. Kita akan dapat negatif D3 sin 2 cos 2. Plus dengan cos 2 A2 darab dengan cos 2. So, jadi A2 cos 2 kuasa 2. Sama dengan Px cos 2 lah. Sama dengan Px cos 2. Okay. So, untuk case ni pula sin 2 darab dengan d3 cos2 so jadi d3 cos2 sin2 plus dengan sin darab ke sini so jadi a2 sin cos2 sama dengan py darab dengan sin2 Okay. so kita dapat this rumus sekarang ni so kita cuba tambahkan kedua-dua ni okay. bila kita tambahkan kedua-dua ni so apa yang sama kat sini yang ni negatif, yang ni positif tu tak? So, bila ditambah, kita tambah kedua-dua ni, ni akan jadi sama dengan kosong. So, apa kita buat? Kita tambahkan kedua-dua equation ni. So, ni jadi cos 2px sin 2py. So, ni semua ni kita akan masuk ke ke sini. Ni. Ini semua ni kita akan masuk ke ke bahagian sini lah. Okay. Dan semua ni kedua-dua ni kita tambah lah. This one dengan this one kita tambah. Okay. Apa yang berlaku? D3 S2 cos 2 sama juga dengan yang ni. Yang ni negatif, yang ni positif. So kita boleh potong dia jadi kosong. So yang akan tinggal A2 cos kuasa 2 plus A2 sin kuasa 2. Kalau kita keluarkan A di A2 dia, kita keluarkan A2 dia, just yes, kita ada cos 2 kuasa 2 plus sin 2 kuasa 2 sama dengan yang this part sini je lah. So this one sama. So at the end, yang ni akan boleh potong. Okay. So kita terbalikkan, yang ni kita bawa ke sini, yang ni kita bawa ke belah sini. So we have this kind of equation. Sin cos Something A2 Ada tak dalam tujuh trigonometri Solution untuk this kind of uh, tri, uh, Apa? Trigonometri punya nilailah Boleh tak kita dapatkan nilai Titah 2? Okay. So kita pergi balik Ke trigonometri equation Siapa boleh beritahu saya Apakah nombor trigonometri equation Untuk equation Yang tepi ni Oh cepat betul eh Okay, nombor lima. Kan? So, dia ada cos. Sini cos. Dia ada sin. Dia ada sin. Lepas tu, dia punya A. Ni A dia. Ni dia punya B. Dan ini dia punya C. Okay. So, betul lah. Ini dia punya equation dia. So, kita dapatkan apakah nilai A, B dan C dia. Kemudian kita masukkan ke dalam equation yang tepi ni dan kita boleh dapat jawapan dia. Okay, yang ni. So, kita pakai A cos theta B sin theta C untuk this equation here. Dan kita akan dapat dua jawapan. Disebabkan kita punya sin 2, so sebenarnya dia sama dengan sin theta 2. Maksud dia eh. So, dengan kata tu kita nak cari tita 2 lah kita nak find tita 2 so tita ni bukan jadi titah dia akan jadi tita 2 okey tu satu so c dia sama dengan berapa c dia adalah a 2 2 a dia adalah a dia pada cos kan so ni sin ni cos so px lah so px a dia adalah px b dia adalah py dan c dia adalah a2 so kita masukkan semua nilai ni kita akan dapat untuk tita 2 yang pertama ini jawapan dia untuk tita 2 yang kedua ini jawapan dia So dengan ada rumus ni, kita just bagi tahu apakah nilai Px dan Py dia, robot kita boleh automatically cari apakah nilai tita 2. Dia perlu gerak ke arah mana lah. Okay. okay. So kita dah solve ketiga-tiga equation ni. So kita dah solve ketiga-tiga equation untuk robot kita. So robot kita yang tadi ni, yang first awal-awal ni, So, kita just bagi dia punya PX, PY, PZ dia. Robot ni sendiri dia akan calculate apakah nilai D1 dia, titah 2 dia dan juga D3 dia. Dia boleh calculate sebab kita dah ada equation tadi kan. So, based on equation kita, robot kita boleh automatically pergi ke mana-mana point yang kita bagi lah. So, kita just beritahu apakah PX, PY, PZ dia robot tu dah akan autonomously pergi ke position yang kita nak. Okey, ada soalan untuk example pertama ni? Faham ya? Yeah? Inverse kinematics okey tak? Okey, okey. Okey. Okay. So kita boleh buat quiz lah eh. Tak ada eh? Belum lagi eh? Ah uh, ni Oh, patutnya ada Quiz kedua tadi ha, Okay, tak apa Okay So, last kali kita nak buat Untuk hari ni Kita nak buat spherical arm Okay uh, So, robot spherical arm ni Dia ada Tiga uh, movement juga Macam tadi Tapi Dia tak ada D1 Dia ada T1 So, maksudnya robot ni boleh pusing sini. Kemudian, robot ni boleh pusing sini. Untuk joint kedua dia, dia pusing macam ni. Dan joint ketiga dia, digerak gerak depan belakang pakai D3. So, apakah joint yang kita perlu cari? Kita perlu cari tita satu dia punya equation. Tita dua dia punya equation. Dan juga D3 dia. Macam mana kita nak cari ni kan? So, ni untuk the spherical arm. Okay. So katakanlah kita dah dapat dah diberikan dx uh, px py pz dia. Okey. px dia adalah d3c1 s2 plus d2 s1. So ni daripada matrik kita yang tadi kan. Kita punya dh matrik kita tadi. So ini adalah rotation dan ini adalah dia punya PX, PY, PZ So, saya pendekkan this process So, saya bagi terus apakah nilai PX, PY, PZ dia So, PX dia sama dengan D3C1S2 plus D2S1 Dan PY dia sama dengan D3S1S2 uh, minus D2 cos1 Dan PZ dia sama dengan D1 tolak D3 cos2 So, diberikan position Akhir arm robot tu saya nak X, Y dan Z dia dekat mana. So tolong carikan dia punya nilai. Tita 1, tita 2, Ha, ni tita 1, tita 2 dan D3 dia. So tolong carikan untuk saya. So first kita carikan tita 1. So siapa ada idea macam mana kita nak carikan tita 1? Kita nak buat PX kuasa 2 ke darab trigonometri? Plus 2. Darab. Tambah. Tambah. So darab dengan trigonometri lah kan. So kita darabkan yang ni dengan sin 1. PY dia darab dengan? cos 1. Juta yang atas memang darab sin Uh, tak. Eh, okay. dia ada banyak solution. Kita boleh try. Mungkin bila kita try darab dengan sign satu, kita boleh dapat jawapan. So, kita kena try lah benda ni. Dia ada banyak cara lah untuk banyak solution lah. Sebab tu trigonometri ni dia susah. Dia ada banyak solution. Okay, saya bagi contoh lah eh. So, itu soalan yang baik tadi. Saya lupa nak maklumkan. Okay. Ini robot am um, saya kan. <coughs> so saya suruh dia pergi point sini. Betul tak, tak? So robot ni dia boleh pergi macam ni betul. Dia boleh pergi this point juga. Di masa sama robot ni dia boleh juga buat macam ni. This still oh sorry. Dia masih lagi boleh dapat sampai ke this position juga. Kan? Walaupun arm dia lain. Ataupun Robot tu boleh buat dari bawah juga. Dia boleh sampai ke position sini juga. Okay. So tadi pun ada macam tiga cara dia boleh sampai ke tempat yang sama. Betul tak? So sebenarnya ada infinite cara untuk robot dia sampai ke position yang kita nak ni. Dia ada banyak sangat cara dia boleh sampai. Okay. Oleh itu, rumus matematik dia pun ada banyak. <tuh> Ini adalah salah satu cara. So, oh, kita kena carilah mana cara yang terbaik. Okay, okay boleh faham yang <coughs> tak? so, ini ki kalau kita try yang mana-mana boleh solve the solution, kita boleh dapatkan nilai tita, tita 2, tita 1 dan d3. Uh, solution tu kira bagus lah kita boleh pakai. So, ini contoh salah satu cara kita boleh buat di mana kita darabkan Px dia dengan cos uh, eh, sin 1. Okey. Kita darabkan dengan sin 1. So bila kita darab sin 1, yang ni pun akan darab sin 1, yang ni pun akan darab sin 1. So yang ni jadi d2 sin 1 kuasa 2, yang ni jadi d3 cos 1 sin 1 sin 2. So semua ni akan nampak di sini lah. Ha, okay. Kita okay, nampak. Kedua PY dia kita darab dengan cos 1. Bila kita darab cos 1. Ni pun darab dengan cos 1. Sini pun darab dengan cos 1. Kita akan dapat. Uh, D2 cos 1 kuasa 2. Okay sini. Uh, D3 S1 C1 S2. So ni D3 S1 C1. S2. So kita boleh pemudahkan equation ni, boleh disebabkan a uh, plus. Ai, yang ni yang ni minus plus, yang ni kedua-dua plus. So kita buat dia tolak. So this one tolak this one. Okay So bila yang ni tolak dengan yang ni, negatif ni akan jadi positif kan? So this one akan jadi positif, this one akan jadi negatif. So yang ni this one yang ni kalau kita negatifkan di, di sini, this one akan jadi positif, this one akan jadi negatif. So kita boleh bawa dia turun ke bawah sini. This one pula kita bawa dia turun ke bawah sini. Dan yang ni Px tolak dengan Py yang this one lah kalau dengan PYC1 ok ada tak sama antara uh, kedua-dua ni di mana yang ni sama kan dan ini negatif ni positif disebabkan dia negatif positif kita boleh potong dia so dia jadi kosong so tinggal lagi D2 cos kuas 1 kuasa 2 tambah dengan D2 sin 1 kuasa 2 eh macam sama juga kita keluarkan D2 dia kita keluar So, kita akan dapat C1 kuasa 2 plus sin 1 kuasa 2. Which can be uh, erase as 1 lah. Kita boleh potong dia 1. <coughs> so, kita, di akhirnya kita dapat D2. D2 kita sama dengan PX sin 1 PY kuasa 1. <coughs> okay. So, kita nak cari apa kat sini? Kita nak cari theta 1. So gunakan trigonometri punya solution apakah trigonometri yang sama dengan this one di belah sini so siapa boleh beritahu saya nombor berapa yang sama bye nombor 4 okey kita tengok nombor 4 nombor 4 sama tak dia ada kosong kan oh yang ni dia ada d2 so dia tak sama okey 6. Nombor 6 <coughs> Nombor 6 kita kena ada dua equation. 5 5. Okey nombor 5 apa yang lain? Negatif tolak. Oh, oh ni positif. <coughs> ah so dia tak boleh juga. Plus minus. Oh plus. <laughs> nombor 8. Nombor 8 tak ada. Ah itulah nombor 8. So dengan kata lain tak ada jawapan. So macam mana kita nak buat? Kita kena ada tambahan step lagi Okay So tak adalah Jawapan dia eh? Semua tak sama So semua tak sama damit. Not the same So kita terpaksa buat step tambahan Untuk robot ni So apa kata Okay uh, Tengok balik Buka saya Apa kata Kita tengok robot tu ni am ni kan kita tengok dari atas dari atas okey so ni pergerakan robot tu ini robot dia so kita tengok dari atas robot tu dari sini kan dari atas dia kan so bila dari atas dia nampak jadi macam nilah so kalau kita tengok dari atas robot tu kita boleh keluarkan satu equation lagi Eh, kita tunggu sekejap eh Ok nampak eh ni So Kita ada additional step Ini robot kita Kita tengok robot kita dari Atas Tengok eh uh, Kita tengok dari above From above Kita akan nampak Ini adalah X dia So sini Adalah X dia This one adalah Y dia. Ha, this one adalah Y dia. Okay. So. Dan ini adalah robot arm tu. Sini adalah robot arm tu. Okay. So kita tengok dari atas. Kita tahu nilai Px dan Py dia. Kan? Given Px dengan Py. Px dengan Py dia kita dah tahu. So, kita boleh keluarkan beberapa equation tambahan lah. menggunakan px dan py dia, kita boleh cari d katakan d daripada this point ke this point sini here so ini adalah d. d ni bukan bahagian pada robot tapi hanyalah satu parameter yang kita wujudkan. boleh tak kita cari d? boleh. kalau kita menggunakan trigonometri uh, Pit uh, pitagoras So, kita gunakan D sama dengan PX kuasa 2 plus PY kuasa 2. Kita boleh dapatkan D. Kan? Macam belajar time sekolah dululah. Kemudian, kita juga boleh menggunakan uh, macam kita belajar sebelum ni. Kita boleh dapatkan nilai PX dan PY dia. PX ni dan PY sini. Se, so, katakan ini adalah alpha, bukan theta. So, x adalah sama dengan uh, dia kalau ni 90 x sama dengan d cos alpha y dia sama dengan d sin alpha. So kita boleh cari, uh, kita boleh dapatkan PS dengan PY dia dalam this kind of equation here. So equation ni akan membantu kita nak selesaikan masalah kita yang tadi lah. <coughs> so sekarang kita ada D sama dengan PX, PY. Kita tahu PX dengan PY. D pun kita tahu sebab kita boleh kira daripada sini kita dapat D directly. So sekarang kita uh, dari PXPY ni kita dapatkan dia kepada eh kita masukkan dia kepada rumus kita yang sebelum ni lah. Okey. Macam mana kita nak masukkan dia? Okey. Sebelum ni kita dah kira B2 sama dengan PX sin 1 tolak py cos 1. Okey, kita dah kira kan? So, this one kita dah ada. D 2 px 1 uh, py cos 1. Okey, sekarang yang baru kita ada adalah px dengan py. Px dia mana? Sama dengan di sini. PY dia mana? Sama dengan dekat sini. So kita masukkan Px dan Py dia Kita akan dapat Px sama dengan D cos alpha Py sama dengan D sin alpha So kita masuk je Px dengan Py Di dalam sini Dan kita akan dapat this equation Okay Next kita alihkan D dia D dia kita alih ke bawah Okay kita alih ke ke belah kiri lah. So kita akan dapat This equation macam ni Okay Dari equation ni Kita gunakan Difference formulas This one basically kita akan bagilah Difference punya formulas Kita boleh dapat Mana satu yang sama dengan Yang sini This one here Mana satu yang korang nampak yang sama Yang ni ke Yang ni Nombor 1 ke nombor 2 Nombor no. 1 Sebab Ok nombor 1 sebab dia ada Sine cos Minus dengan Cos sine So A dia apa A dia sama dengan Tita 1 B dia sama dengan B dia sama dengan apa? Alpha. alpha Okay bijak So masukkan A dia Tita 1 Minus dengan Alpha So dengan cara tu kita dapat Potong semua ni Kita jadi dia Just this equation So this one ni kita potong dia Kita tukar dia jadi This equation ni Okay So dengan equation yang terbaru ni Okay D D ni kita boleh kira tak dalam equation kita? D ni dari atas sini tadi kan? D ni kita boleh kira sebab kita tahu PX, PY. Kalau contohnya PX kita 5, PY kita 6, kita boleh cari D. D kita boleh tahu dah. Okay? So sekarang uh, alpha pun kita boleh uh, kita boleh cari juga. Eh? Yang tinggal yang kita tak boleh cari adalah Tita 1 Okay, macam mana kita nak buat So kita sekarang kita nak cari apakah itu nilai Tita 1 So kita kembali kepada 7 trigonometri tadi Okay So mana yang sama Nombor berapa yang sama? dengan equation kita. Nombor oh. Satu. Okay, nombor 1. Okey, nombor 1 kan. So kita pun pakai nombor 1 lah. So this one kita pakai sin theta. Okey. Theta dia sama dengan apa? Theta dia sama dengan alpha. Okey. A dia sama dengan Yes. Okay. So easy je. So kita masukkan just this this nilai tadi. Tita ni kita masuk sini. A kita kita masukkan. So kita akan dapat this equation here. So dalam ni D pun kita dah tahu dah. Okay. So kita dapatlah selesai. Tita 1. D2 ni kita tahu sebab dia adalah uh, panjang lengan robot tu. Ni adalah uh, bahagian lengan robot yang tak bergerak lah. Yang ni adalah D2 ni tak bergerak. So dia adalah constant. Okay. Contoh saya ada robot macam ni. Okay. Uh, ni contohnya D1 saya. Ni tita. Tita 2 okay, Ni D2 So D2 ni hanyalah batang pada robot saya yang tak Dia tak akan bergerak panjang ke pendek So D2 pun kita tahu okay, D pun kita dah tahu Kita boleh dapat P So basically kita boleh solve lah This equation Apakah nilai Tita kita Alpha pun kita boleh selesai Tadi kan ya? Okay dengan cara ni kita dapatlah selesai apakah nilai uh, apakah rumus untuk tita satu kita jika diberikan px p1. Okey, ada soalan di bahagian sini? Uh, mungkin ada tanyaan, alfa berapa? Alfa kita terbalikkan je lah. So, Px sama dengan uh, D cos ke sin tadi. Sorry ya. Eh? B cos alpha kan. Dx B D cos alpha kan. So alpha sama dengan berapa? So kita bawa je lah sini. Px over D cos inverse cos Px over D lah. So kita dapat alpha. So alpha kita boleh cari D2 kita dah tahu So kita tinggal nak cari apakah tita satu. So tita satu kita boleh cari menggunakan rumus ni. So menggunakan rumus, rumus ni kita boleh buat inverse kinematics untuk kita punya spherical robot untuk join pertama dia iaitu tita satu. Okay, so basically kita ada lagi apa dia nak kita nak kena cari. Kita perlu cari apa lagi Kita 2 dan Dan D3, D3. Okay. Alright So uh, kita berhenti sekejap Untuk ambil kedatangan boleh Alright Doktor nak ambil kedatangan macam mana tu Haa uh, ni lah Nampak tak saya tengah ambil kedatangan ni <laughs> Tak nampak eh? Nampak doktor <laughs> Okay, saya call lah Saya panggil boleh eh Abdul Bashir ada tak? Bashir, cepat Bashir. Boleh. Saya, saya ada, saya. Bashir. Ada, ada. ada. Uh, ada. Okey, Abdul Hakim. Abdul Hakim pun ada. Ada, ada, ada. Ahmad uh, Rashdan. Ada. ada. Okey, okey. Ahmad Syair, tak iyalah ada kat sini kan. Saya nampak kan. Aifian ada, Anis ada, Azmi ada, Lim Weping Temu ada. Ada. Uh, ada. 25 orang. Muhammad Farahan ada. Muhammad Faris, Muhammad Faris ada tak? Ada, ada doktor. Dia dia dengan siapa eh? Saya dengan Zaf Okey, okey, okey Faris, Okey, ah, okay, okey, nampak, nampak Nur Hisham Saya, saya, saya Terbaik Lutfi Saya, tuan Okey Ketukalahan Faris. Eh, dah eh Muhammad Faris. Dia dah berhenti Dia dah berhenti? Ya, betul. Eh, saya nak upload video ni. Jangan cakap kat sini. Saya nak masuk dalam YouTube ni. <laughs> okay, Muhammad Adam. Saya, saya. Muhammad Faiz. Saya, saya. Saya. Uh, Muhammad Nasrul. Saya, saya. Zafran. Saya, saya. Mekris. Saya. Oi, Nur Afina. Oh, sebelah. Saya. Nah, ya orang lelaki jawab dia. Nur Azrina. Saya. Eh, uh, ada dua orang. Ray anak Jeremy. Saya nampak tadi. ada uh, kan? Syahiril. Eh. Syahiril ada? Ya, saya. dia ada dia dengan Faiz. Ah, dia, dia, dia Mana gambar dia? Mana muka dia? Mana <laughs> muka dia? Okey, a uh, Syahril dan Syamati okey. Okeylah. Kira ada tuan. kan Okay, so kita teruskan. Ada last lagi dua je lagi kita nak selesaikan kita punya equation ni. So saya rasa kita boleh habis awal sikit lah. Habis awal pun korang nak buat apa kan? Dah duduk kat rumah kan? <laughs> Ad ada yang pergi library ya? Kan semua oh, kat ada. rumah? Ada eh? Okay. Ada, ada. Ada eh? Mari, apa, kat sini. Oh, panas eh? Oh. oh, kat sini aircon ya, eh? Saya kat pejabat oh, lah. Okay. So, kita dah dapat titah satu. Okay. So, saya nak cakap bahawa ini adalah antara bahagian yang paling susah lah. Mungkin ini yang paling susah dalam apa robotik sistem. Lepas ni semua senang. So, kalau kamu boleh faham this one, saya rasa kamu dah boleh faham robotik sistem secara asasnya lah untuk undergraduate. Dah okay. Okay, kita teruskan lagi. Next, kita nak cari D3. kita ada lagi dua. Okay, ni contoh terakhir. Eh. So, tinggal D3 dan t 2 pasal kita habislah. Okay, untuk cari D3 kita, kita akan guna equation PX dengan PY kita macam tadi juga. Okay. Cuma berbeza di sini, kita punya PZ kita, kita akan alih dia jadi D3C2 D1 negatif ni kita akan alih ke PZ So dia jadi uh, Oh saya punya terbalik So baru saya faham So dia akan jadi uh, uh, Betul lah Dia akan jadi macam ni lah Dia akan jadi PZ pergi sini D3C2 akan pergi ke sini So kita akan dapat D3C2 sama dengan D1 tolak PZ Okay So sekarang apa yang kita buat Kita Kalau kita cari D3 Biasa kita kuasa 2 kan lah Kita kuasakan 2 Px dengan Py dia So this one kita kuasa 2 This one kita Kuasa 2 This one pun kita kuasa 2 dengan dia dia macam ni. Ha. Oops. So. Okay. So kita akan dapat Px kuasa 2 plus Py kuasa 2 plus tolak PZ kuasa 2 semua ni. So kita buat untuk PX dulu. PX kuasa 2. Kita kuasa 2 kan this one. So kita akan dapat D3 C, uh, D3 kuasa 2 C1 kuasa 2. S2 kuasa 2. Tambah dengan D2. Uh, tak saya-saya ni D3. D2, D3, S1. C1 dengan S2 plus D2 S1 kuasa 2. Okay. Untuk PY, tengah dia sama dengan PX, cuma dia negatif. Uh, dan kita boleh tengok di sini, kita boleh potong lah kan. Macam last time kan. So, this one, kalau kita tambahkan PX, PY, this one boleh potong. Okay. Uh, dan seterusnya, kalau kita tambahkan PX dengan PY ni, kita boleh potong di sini kan kita boleh keluarkan D2 dan sin 1 cos 1 kita boleh buang kuasa 2 kuasa 2 kita boleh potong so tinggal D2 this one kita boleh potong apa yang ni kan so dia akan jadi D3 dengan S2 so dia jadi D3 kuasa 2 S2 kuasa 2 tinggal dengan C1 kuasa 2 plus S2 S1 kuasa 2. So ni boleh potong jadi 1 So semua panjang-panjang ni kita tambah tinggal ni je lah. D3S kuasa 2 plus D2. Okay. So kalau kita buat this whole process yang ni ada di sini. Uh, yang ni ada di sini. So dia jadi macam ni. D3 Dan this one akan turun ke sini Ok Ok nampak eh So kita tambahkan ketiga-tiga ni PX PY Dan Yang ni kita bawa ke belah kanan dia Ok Dan semua yang belah sini This whole thing Kita tambahkan dia kepada sini Disebabkan dua ni sama tadi kita boleh buang dan semua tadi kita boleh buang. So just yang akan tinggal lah last sekali kita akan dapat D2 kuasa 2 so, ni kita boleh potong satu D3 S2 kuasa 2 ni kita boleh potong. Yang tengah tadi kita dah potong untuk dua ni. So last sekali kita tinggal D3 C2 ni datang daripada bahagian sini. Okay. Dan belah kanan dia still samalah Px plus Py kuasa 2 Px kuasa 2 plus Py kuasa 2 Plus D1 tolak Pz kuasa 2 Okey, Yang belah kiri ni Kita boleh simplify dia lagi Boleh kan? Sebab ni D3 sin 2 kuasa 2 D3 cos 2 kuasa 2 So kalau kita keluarkan D3 dia daripada sini dengan sini Kita akan dapat sin 2 kuasa 2 plus cos 2 kuasa 2 So ni kita boleh potong dia akan sama dengan 1 So last sekali kita tinggal D3 kuasa 2 plus D2 kuasa 2 sama dengan yang belah kanan ni lah So kita boleh solve tak D3 kat sini? Boleh kan? So kita bawa je D3 kat sini D2 kita bawa ke belah kanan kuasa 2 ni kita bawa ke belakangan juga. So d3 tolak dengan uh, sama dengan px py d tolak 1 pz ni tolak dengan d2 sebab d2 tadi kita bawa ke kanan d2 kita bawa ke kanan jadi negatif dan disebabkan d3 kuasa 2 kita bawa ke kanan dia jadi punca kuasa. So dengan cara ni kita dapat selesaikan uh, yang kedua lah D3. So D3 kita boleh selesaikan. So sini siapa ada question kat sini? Ada soalan tak? So kalau tak ada boleh masuk test lah kan? <laughs> boleh kan? Eh? Semua okey? Okey. So, kita okay. Okay. so last sekali kita kena tinggal yang terakhir sekali Titah 2 okay. Titah 2 ni macam mana kita nak solve Titah 2 ni Yang last sekali So titah 2 ni Kita gunakan Bahagian sini Kita dah tahu PX, PY, PZ dan D1 Uh, D1 dah diberi. So kita tahu D1 sebab D1 ni join robot yang tak bergerak. So D1 kita dah tahu. D3 kita dah tahu. PZ kita tahu. So kita tinggal C2 je kan yang kita tak dapat lagi. So kita boleh solvekan titah 2 pakai equation ni je lah saya rasa kan. Kita tengok boleh tak. So kita cuba try kan. Eh? Kita alihkan C ke belah kiri. PZ uh, macam ni lah. Kita alihkan uh, ni ada macam silap sikit eh. So dia jadi C2 D3 sama dengan D1 tolak PZ C1 sama dengan D1 tolak PZ bahagi dengan D3. Ha, ini salah lah. Okay. So, menggunakan this equation ada tak dalam trigonometri, tujuh trigonometri kita tadi tu? Ada tak? So, yang ni salah ni. Dia patutnya bahagi dengan d3 So ada tak nombor berapa kita boleh solvekan cos C2 sama cos theta 2 ya yeah. buat bayang mana Yang mana satu nombor 1 2 3 4 5 6 7 ni Okey, dua kan. So, B dia sama, kan, sama dengan yang ni. Tita dia sama dengan tita dua. Okey. So, kita selesaikan je this equation here. So, menggunakan jawapan yang kita dah ada tadi. Uh, D3 ni. So, B kita sama dengan B3. So kita boleh dapatkan tita 2 So tita 2 sama dengan A tangent 1 tolak dengan B So B kita tadi adalah D3 Punca kuasa semua ni Lepas tu dia ada uh, koma Dan nilai kedua ni adalah B juga Kalau kita tengok sini B juga So B kita adalah bahagian d 3 So, dengan cara ni kita boleh dapatkan kita punya tita 2. So, sekarang kita dah selesai lah. Kita ada tita 1, D3 dan tita 2. So, menggunakan tita 1, D3 dan tita 2, kita dapat selesaikan uh, apa inverse kinematics untuk robot kita. Okay, uh, so saya nak simpulkan balik. Inverse kinematics kita bagi kedudukan akhir. Robot arm tu perlu berada di mana kita kena compute apakah nilai tita 1, tita 1 dan D3 supaya robot arm kita boleh pergi ke position akhir tu. Dan menggunakan rumus yang kita dah ada ni, kita boleh compute that rumus. Okay. So, kita uh, recap sedikit lagi sebelum kita habis. So, apa yang kita dah buat hari ni. So, basically first kita Dapatkan robot kita, kita assign dia punya frame guna dynamic atom Kemudian kita assign dia punya parameter, table dia. Kemudian kita buat matrik dia. Dan kita multiply semua matrik dia, kita dapat matrik yang terakhir. Dari matrik yang terakhir, kita boleh buat inverse kinematics di mana kita nak cari dia punya uh, joint yang bergerak lah. So, joint bergerak contohnya tita 1, tita 2, uh, D, D yang bergerak. Okay? So dengan cara tu kita dapat buatlah robot kita jadi macam ni. So kita bagi sebab kita bagi kedudukan akhir robot tu, robot tu dia boleh carikan apakah titah untuk nilai setiap join dia. Di masa yang sama dia boleh kekalkan uh, hujung arm tu pada point yang kita nak. Nampak? So dia jadi macam itulah. So okey, uh, So basically yang tu saja untuk kelas hari ni. Uh, ada apa-apa soalan? So saya buka lah kepada apa-apa soalan. Tak ada? Ke ada dekat sini? Okay. Okay. Uh, kalau tak ada kita, uh, so saya rasa kita boleh habiskan uh, kelas kita sampai sini sajalah okay? so saya harap semua stay safe lah uh, covid ni kita tak tahu makin teruk ke makin elok kan so better jaga kebersihan dan elakkan berada di luar rumah lah lebih-lebih uh, lagi kalau duduk ramai kat dalam satu rumah kan kalau seorang kena ha uh, nanti semua orang boleh kena dalam rumah tu kan Okay So Dengan tu Saya rasa sampai sini Saja kelas kita uh, okay. okay Assalamualaikum dan uh, Terima kasih lah Minggu depan jumpa Masa sama eh Okay sama Terima Okay Terima kasih oh. doktor Terima kasih Terima kasih Terima kasih Okay, okay, sama uh, sama. Bersyukkan. Sama. Okay. Okay okay, dah boleh keluar. Terima <laughs> okay, kasih. Yeah, terima kasih. Jadi dah salah, dah salah, dah jauh jauh. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima